Toyota Crown 2026 membuka babak baru bagi nama ikonik itu dengan pembawaan yang jelas mahu menepati cita rasa moden tanpa melupakan statusnya sebagai sedan premium. Dari luaran, Crown menampilkan garis badan yang lebih tegas dan moden berbanding generasi sebelumnya, dengan grill dan lampu yang dirangka untuk memberi imej maskulin namun elegan, bukan sekadar cantik untuk dilihat, tetapi juga disesuaikan untuk pengurusan udara aerodinamik yang lebih baik. Bentuknya seimbang antara unsur sedan tradisi dan sentuhan kontemporari yang memberi kesan, prestij tanpa berlebih, sesuatu yang membuatnya mudah diterima oleh pelanggan yang mahukan imej korporat tetapi masih menginginkan sentuhan moden. Reka bentuk ini nyata menarik perhatian, ia bukan agresif sehingga menegaskan watak sport, tetapi cukup tegas untuk menunjukkan bahawa Crown kini duduk pada liga yang menghampiri kualiti dan penampilan jenama premium masuk ke kabin, perhatian terhadap kualiti dan susun atur jelas kelihatan. Toyota tampak mengambil pendekatan Lexus Light pada penyelesaian dalaman dengan permukaan lembut, jahitan kemas dan tata letak yang menekankan pemandu. Susunan instrumen dan paparan digital besar memberi rasa moden, sementara material yang disentuh selalu, seperti papan pemuka, konsol tengah dan tempat duduk, menggunakan kemasan yang nampak dan terasa premium. Ada juga unsur ergonomik yang kuat, kawalan utama berada dalam jangkauan, paparan sentuh infotainment cukup besar untuk navigasi dan sambungan telefon, dan ruang dalaman terasa lapang untuk penumpang hadapan serta kaki penumpang belakang. Persepsi umum dari banyak ulasan awal ialah Toyota berjaya menaikkan mutu dalaman sehingga rasa kualitinya seolah-olah berasal dari jenama premium yang lebih mahal. Salah satu perkara paling menarik tentang Crown 2026 ialah strategi kuasa yang ditekankan Toyota, kedua-dua varian hibrid dan varian berprestasi Hybrid Max ditawarkan, memberi peluang kepada pembeli memilih antara kecekapan bahan api yang tinggi atau prestasi yang lebih bersemangat. Varian Hybrid Standard menggunakan sistem 2.5L empat silinder dengan dua motor elektrik yang menghasilkan jumlah kuasa sekitar 236 tenaga kuda dengan ekonomi bahan api yang sangat baik, manakala Varian Hybrid Max memadukan enjin 2.4L turbo dengan motor elektrik tambahan yang menghasilkan sehingga kira-kira 340 tenaga kuda bagi memberikan pecutan yang lebih pantas dan karakter yang hampir sport sedan pilihan semua roda pacuan AWD sebagai standard atau tersedia pada kebanyakan trim menambah keyakinan pemanduan dalam pelbagai cuaca dan kondisi jalan. Kombinasi ini menegaskan bahawa Crown tidak hanya mahu jadi sedan mesra bahan api, tetapi juga mahu menarik pembeli yang menginginkan prestasi pada kelasnya. Pengalaman pemanduan Crown 2026 mengimbangi keselesaan dan kawalan dengan baik. Pada halaju bandal, talaan gantungan memberi tumpuan kepada redaman hentakan dan pengasingan bunyi, menjadikan pemanduan harian selesa dan tidak penat untuk pemandu mahupun penumpang. Di lebuh raya, kestabilan direalisasikan melalui geometri stereng dan talaan suspensi yang mengekalkan badan kereta agar tidak bergoyang pada kelajuan tinggi, hasilnya ialah pemanduan yang tenang dan keyakinan ketika memotong halaju. Untuk varian Hybrid Max yang lebih berkuasa, respon pecutan terasa lebih agresif tanpa mengorbankan keselesaan asas. brake dan stereng ditala supaya memberi maklum balas yang cukup untuk pemandu yang mahukan sensasi lebih langsung. Dalam ulasan pengguna awal, sesetengah pemilik memuji kefleksibelan konfigurasi ini, Crown boleh menjadi cruiser yang lembut pada pagi Isnin dan sedan yang lebih responsif pada hujung minggu ketika mahu memandu lebih gagah. Sistem transmisi pada model hibrid kebanyakannya menggunakan CVT yang dioptimumkan untuk kelancaran dan efisiensi, manakala varian hybrid Max menggunakan penyelesaian hibrid berprestasi dengan kotak gear dan pemetaan kuasa yang memberi rasa lebih tradisional ketika memecut. Penalaan sistem hibrid Toyota generasi terkini memastikan peralihan antara kuasa elektrik dan bahan api terasa semula jadi. Dalam kondisi bandar, motor elektrik sering mengambil beban pecutan awal untuk mencapai penjimatan bahan api dan enjin pembakaran membantu pada kelajuan lebih tinggi untuk keseimbangan kuasa dan kecekapan. Gabungan ini memberi nilai tambah nyata bagi pengguna yang mementingkan penjimatan jangka panjang tanpa berkompromi pada kemudahan memandu. Dari segi teknologi pemanduan dan keselamatan, Crown 2026 dilengkapi suit canggih Toyota Safety Sense bersama ciri tambahan seperti Adaptive Cruise Control dengan fungsi Stop dan Go, Lane Centering Assist, Traffic Jam Assist, serta sistem parking otomatik dan panoramik view monitor untuk membantu pemandu dalam situasi sempit. Toyota juga meletakkan keutamaan pada pengintegrasian digital, paparan instrumen digital, heads-up display pada beberapa varian, sambungan telefon pintar tanpa wayar dan sistem navigasi dinamik yang dimatangkan untuk penggunaan sehari-hari. Secara keseluruhan, sistem bantuan ini direka bukan sekadar untuk menambah senarai teknologi, tetapi untuk menjadikan pengalaman memandu lebih selamat dan kurang memenatkan, terutama dalam pemanduan jarak jauh atau ketika kesesakan lalu lintas. Kualiti binaan dan pemilihan bahan juga menjadi aspek yang sering dipuji. Ulasan awal dan pemerhatian pemilik menekankan bahawa banyak kawasan yang sering disentuh memberi rasa mewah, kulit pada tempat duduk, kemasan papan pemuka yang lembut, panel pintu dengan jahitan rapi dan aksen kemasan yang memberikan kontras menarik. Walaupun ada beberapa komponen plastik di bahagian bawah atau ruang tersembunyi yang tidak sepenuhnya premium, secara keseluruhan penyelesaian bahan dan tahap pemasangan adalah setanding dengan jangkaan untuk sebuah sedan premium dalam julat harga ini. Untuk pembeli yang membandingkan Crown dengan pilihan lain di kelasnya, aspek ini menjadi faktor penentu kerana persepsi feel dalaman sering kali lebih kuat daripada angka kuasa semata-mata. Perbincangan tentang varian dan struktur harga menunjukkan Toyota menempatkan Crown pada kedudukan yang kompetitif, bukan semata-mata untuk meraih segmen mewah unggul, tetapi untuk menawarkan nilai kepada pembeli yang mahu sensasi premium tanpa premium besar jenama Eropah. Terdapat beberapa trim yang diposisikan agak kokoh untuk pelbagai jenis pembeli, dari mereka yang mahu hybrid efisien dan penuh teknologi, ke pembeli yang mahukan varian Platinum berprestasi tinggi. Strategi ini berpotensi membuka crown kepada pasaran yang lebih luas termasuk pembeli profesional muda, keluarga yang mahukan ruang dan kemewahan serta pemilik syarikat yang mencari sedan eksekutif dengan imej moden. Namun, keputusan akhir tentang sejauh mana crown akan berjaya juga bergantung pada operasi selepas jualan, pengalaman pemilik awal dan persepsi jenama dalam pasaran tertentu. Dari segi spesifikasi enjin dan kuasa, Toyota Crown 2026 ditawarkan dalam dua jenis kuasa hibrid, masing-masing dengan karakter dan fokus yang berbeza. Varian asas XLE Limited Nightshade menggunakan sistem Toyota Hybrid System (THS) yang menggabungkan enjin 2.5 liter 4 silinder dengan dua motor elektrik serta pacuan semua roda (AWD). Gabungan ini menghasilkan sekitar 236 kuasa kuda dan tor yang sesuai untuk pemanduan harian dalam bandar dan penggunaan lebuh raya yang santai. Varian tertinggi, Platinum, membawa sistem Hybrid Max yang lebih agresif, enjin 2.4 liter turbo campur motor elektrik depan dan ekel di belakang dengan kotak gear automatik 6. Kelajuan output digabungkan ialah 340 tenaga kuda dan tork yang besar sekitar yang memberikan pecutan lebih pantas. Prestasi pecutan menunjukkan perbezaan yang nyata, varian THS melakukan kosong hingga 60 mil per jam kira-kira 7.6 saat, manakala varian hybrid max mencatat kira-kira 5.7 saat untuk pecutan sama. Untuk penggunaan bahan api, THS diinformasikan mampu mencatat sekitar 41 hingga 42 mung gabungan bandar dan lebuh raya, bergantung kepada spesifikasi pasaran. Varian Hybrid Max, walaupun lebih berkuasa, tetap berusaha menjaga kecekapan dengan anggaran kira-kira 30 mung gabungan bagi bandar dan lebuh raya. Dimensi Physical Crown menunjukkan bahawa ia berada dalam kelas sedan agak besar panjang hampir 4.981 mm, lebar kira-kira 1.839 mm, tinggi sekitar 1.539 mm, dan jarak roda, wheelbase, ialah kira-kira 2.850 mm. Berat kosong, curbuet, varian asas sekitar 1.805 kg. Ruang dalam bagi penumpang belakang dan kaki cukup baik, ruang kaki rear legroom hampir 988 mm, ruang hadapan lebih luas. Dalam sistem gantungan, suspension varian Platinum mendapat adaptive variable suspension AVS yang membolehkan talaan suspensi berubah mengikut situasi jalan dan mod pemanduan. Sistem ini penting untuk menyeimbangkan antara keselesaan, meredam hentakan jalan, kebisingan dan respon handling dalam selekoh atau semasa memecut. Stereng pula dipadankan dengan pacuan semua roda sebagai standard bagi semua varian, memberikan kawalan tambahan dalam keadaan jalan licin atau cuaca buruk. Sistem stereng pula diberi sesetengah mod pemanduan untuk menyesuaikan maklum balas dalam mod biasa, casual stereng lebih ringan, dalam mod prestasi, terutamanya di varian Hybrid Max, stereng memberi rasa lebih padat dan beremosi. Dari perspektif keselamatan dan bantuan pemanduan, Crown 2026 dilengkapi dengan suite Toyota Safety Sense 3.0 sebagai ciri standard untuk semua varian antaranya adalah pre-collision system dengan pengesanan pejalan kaki, lane tracking assist, dynamic radar cruise control yang boleh berfungsi dalam julat kelajuan penuh, termasuk mod, stop dan go, amaran lorong meninggalkan lane, bantuan lampu tinggi automatik, dan maklumat tanda jalan, road sign assist. Varian atas Platinum dilengkapi lebih banyak fungsi tambahan seperti display heads-up, dynamic rear steering, stereng belakang dinamik, advanced park parkir automatik maju mundur, panoramic view monitor, kamera 360 darjah, serta sistem bantuan dalam kesesakan lalu lintas, traffic jam assist dan lane change assist. Kebisingan dan getaran dalam kabin NVH (noise, vibration, harshness) mendapat perhatian serius bahan penyerap bunyi, kaca tebal di bahagian tertentu, dan struktur badan yang diperkuat dengan bahan ringan bertekanan tinggi, high strength steel, serta adhesive dan teknik last sport, laser weld digunakan untuk meningkatkan kekukuhan serta mengurangkan kedengaran getaran dari luar atau getaran mesin semasa idle. Semua ini berfungsi agar pengalaman dalam kabin terasa mewah, senyap dan kurang penat terutama dalam pemanduan jarak jauh. Dari sudut kelemahan atau perkara yang mungkin menjadi kompromi, beberapa ulasan menyebut bahawa varian asas walaupun sangat baik dari segi efisiensi bahan api dan kelengkapan keselamatan, tidak mempunyai semua ciri mewah varian platinum. Contohnya, penggunaan roda aluminium bersaiz lebih kecil, kurang fungsi stereng belakang, rail steering, tiada beberapa elemen seperti hood atau advanced spark, yang hanya disediakan pada varian tertinggi. Ini bermakna jika anda mahu semua ciri terkini dan prestasi yang agresif, harga boleh melonjak tinggi dan kos kepunyaan, servis, penyelenggaraan mungkin lebih tinggi. Selain itu, berat kenderaan agak besar yang bermaksud dalam pecutan agresif, walaupun varian Hybrid Max hebat, masih ada sedikit kelewatan dalam respons turbo dan motor elektrik pada RPM tertentu, bukan masalah besar untuk pemanduan biasa tetapi boleh dirasai penggemar prestasi. Juga penggunaan bahan api varian berkuasa lebih rendah akan sedikit terjejas jika sering dipandu di laluan berbukit atau dalam trafik berat. Getaran semasa transisi antara mod elektrik ke enjin pembakaran mungkin sedikit dapat dirasakan pada sesetengah situasi, bukan menjatuhkan mutu keseluruhan, tetapi boleh menjadi bahan perbandingan apabila dibandingkan dengan kereta jenama mewah Eropah atau Lexus. Jika model ini dibawa masuk ke Malaysia atau Asia Tenggara, ada beberapa faktor teknikal dan pasaran yang perlu dipertimbangkan. Kos import, cukai, insurans dan penyelenggaraan untuk varian Platinum khususnya mungkin tinggi, terutama bagi sistem turbo campur AWD campur suspensi adaptif. Model hibrid asas akan lebih menarik kepada pembeli yang mencari nilai dan jimat bahan api. Tetapi kecekapan bahan api yang diiklankan di Amerika Utara, Hmong, perlu ditukarkan kepada L-100km atau kilometer PERLITER dalam penggunaan sebenar di Malaysia. Dengan cuaca panas dan trafik sesak, kecekapan mungkin jauh lebih rendah. Ketersediaan servis dan alat ganti, terutamanya untuk sistem EHEL, turbo, dan sistem stereng belakang, juga akan mempengaruhi kepuasan jangka panjang. Secara keseluruhan, Crown 2026 membuat langkah besar sebagai sedan hybrid mewah yang cuba merapatkan jurang antara kereta tradisi sedan mewah dan SUV sedan gaya crossover sedikit melalui ketinggian serta reka bentuknya yang lebih agresif, tetapi dengan akar yang kukuh dalam efisiensi, keselamatan dan teknologi moden. Jika harga dan kos pemilikan di Malaysia dapat diadaptasi pada tahap bersaing, Crown 2026 berpotensi menjadi pilihan yang sangat menarik dalam segmen sedan premium hibrid.